Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton Setia Al-Hijrah? Apa khabar Azida? Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Selamat pagi kepada anda semua penonton Setia TV Al-Hijrah. Khususnya Assalamualaikum. Pagi-pagi dah buka TV tengok hmm. Assalamualaikum. Tak nak tengok TV lain. Nak tengok Assalamualaikum je. Sebab dah ada penonton Setia. Sentiasa bersama dengan kita. Sentiasa nak dengarkan pengisian-pengisian uh, rohani. Hmm. Pengisian ilmu daripada Assalamualaikum. Hanan, apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, hari ini kita ha. pinggi-pinggi. Ya, hari ini kita pinggi-pinggi khas untuk penonton. Assalamualaikum, sebab hari ini Sayyidul Ayam, ya. hari Jumaat. Wah, walaupun hari Jumaat, tapi kita kena tetap bersemangat. Dan InsyaAllah. macam Aziz cakap tadi kan, uh -huh. ramai penonton nak tengok dekat kaca TV. Uh -huh. Tapi jangan lupa, anda juga boleh menonton di Facebook Live TV uh -huh. Al-Hijrah. Dan juga anda juga boleh menonton di aplikasi al Hijrah plus uh, hmm. download saja di Google Play Store ataupun Apple Store secara percuma mudah ya insyaallah tak ada alasan mana -mana. lagi dah dulu kata nak tengok kat TV oh, tak sempat lah hmm. Zidah Hana nak tengok berselang pukul berapa 7 pagi awalnya sekarang dah tak ada awal dah sebab sekarang ni pukul 5 pagi 6 pagi pun penonton assalamualaikum dah dah apa dah fokus dah tunggu depan TV ataupun tengok saja di uh, telefon di gadget masing-masing kat mana-mana saja boleh tengok jadi apapun hari ni hari Jumaat semoga uh -huh. urusan kita dipermudahkan insyaallah sentiasa jadi diberikan kesihatan yang baik insyaallah syukur dengan segala nikmat yang Allah berikan. Hari ini topik yang kita nak bincangkan aa, adalah hari kelima yang kita bincangkan tentang khutbah wadah iaitu pesanan terakhir syaitan musuh nyata. Ah ha, hmm. itu dia. Jadi kepada penonton semua apa kata anda share save dan juga komen di live Facebook ni kalau ada apa-apa soalan pun, boleh apa tanya juga di Facebook Live TV Al Insyaallah matalamat kita macam biasa Azida kita uhum. nak bina syurga di rumah, bina rumah di syurga dan masuk syurga sekeluarga, jadi bagi mereka yang tidak berkesempatan untuk follow platform social media TV apa? Assalamualaikum, boleh follow sekarang ada ya, Instagram, uh, Facebook uh, ada Telegram, macam-macam lagi, dan ya. pendakwah kita hari ini uh, panel kita pada pagi ini, kita ada Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi, Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam, Allah berkati saya seronok tahu pasal apa Aha. Ya. Pagi ini saja berapa kali sebut Assalamualaikum. Allah <Sedad> <Blues> Dengan tajuknya, dengan ha. programnya, dengan bagi salamnya. Kan? Betul. Salam sejahtera, uh, Nabi, salam sejahtera. Uh, kita. gitu. Kan Nabi SAW so nah, so kan sebut apa ni? Apa ni? Uh, sebarkan salam. Betul. So, kita setiap hari. Masya uh, Allah, excited. Allah. Saya. Ustaz, sehat Ustaz. Nampak berseri-seri hari makin hari. Memang, memang, hari Jumat dia kena berseri-seri bersama dengan ustaz dekat Skype. Jadi hari Aa, ini bila dekat Aa, studio dekat ya. wow ustaz bersama kita alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Saya tak pingin hari ini. Uh -uh. Itulah. <laughs> nah, tak apa ustaz. <laughs> uh, maksudnya kita nak bagi ustaz yang menyerlah. Uh, kami orang dua ping biar ke belakang sikit kan. Jadi Ustaz, <laughs> ustaz sebelum kita nak ke tajuk kita pada pagi ini, mm -hmm. saya nak berkongsi dulu satu hari satu ayat mm -hmm. kepada penonton setia TV Al-Jara. Jadi kalau anda ada Al-Quran masing-masing jadi boleh buka muka surat 435 surah Fatir ayat yang ke nam insyaallah saya bacakan terjemahannya sesungguhnya syaitan adalah musuh bagi kamu maka jadikanlah dia musuh yang mesti dijauhi tipu dayanya sebenarnya dia hanyalah mengajak golongannya supaya menjadi dari penduduk neraka itu dia terjemahan surah Fatir ayat yang ke enam insya Allah sebelum kita nak pergi dengan lebih mendalam berkaitan tajuk kita pada pagi ini khutbatul wada seperti yang Azizah cakap tadi syaitan musuh nyata jadi Ustaz mungkin Ustaz hmm. boleh tadabur dulu ayat yang ke 6 ni supaya penonton dapat manfaat dapat tahu apa yang tersirat di sebalik ayat ini. Dibisalkan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim 'ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu taala dengan limpah kurnia inayah taufik si Allah kita dapat sama-sama pada pagi ini ingat jangan lupa doa pagi hari apa mm. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala mudah-mudahan Allah mengurniakan kita kepada kita ilmu yang bermanfaat rezeki yang baik-baik dan Amalan yang diterima. Terima kasih Azizah terima kasih. Sallallahu alaihi wasallam. Hanan dan insyaallah kita dapat sama-sama pada pagi ini. Mudah-mudahan pertemuan kita menjadi manfaat. Saya nak minta juga sahabat-sahabat yang -sahabat, ikuti melalui Facebook, hari ini kita nak bincang bab penting ni, bab syaitan. gangguan-gangguan uh, uh, syaitan, ada peringkat-peringkat gangguan syaitan. Ada jenis-jenis uh, syaitan. Hmm. syaitan, ada hmm. anak anak beranak dia, apa sebagainya. Uh, penting, maka saya nak minta sahabat-sahabat tolong kami Uh, sharekan uh, live kita ni sebelah-sebelahnya supaya kita dapat manfaat dah macam uh, saya jadi host dah bagi <laughs> ni <minian>. oh. Baik. Boleh <laughs> boleh ustaz. Allah Allah sebut Allah berfirman dalam surah Fatir ayat yang ke-6 menjadi tajuk bincangan kita pada pagi ini. A'udzubillahi minasyaitanir Inna syaitana lakum aduun fattaqiduhu aduwa. Innama yad'u khizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu. Maka jadikanlah dia musuh yakni yang mesti dijauhi tipu dayanya. Sebenarnya dia hanyalah mengajak golongannya supaya menjadi penduduk neraka. Hmm. Ha, dalam ayat ini Salih al-Asybah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menjelaskan mengenai makna ayat ini bahawa jangan sekali-kali kamu membiarkan syaitan itu menipu kamu. Hmm. Dan, dan memalingkan kamu daripada kamu mengikuti utusan-utusan Allah dan membenarkan kalimah-kalimahnya. Sesungguhnya syaitan itu sepadah hakikatnya adalah adalah penipu, pendusta dan tukang cerita. Ha, tukang cerita aja dia penipu, pendusta berapa kali Allah sebut dalam Al Quran. Aduh, mubin dia ni tukang tipu ya, sungguh-sungguh punya penipu. Makna ayat ini sesama dengan makna yang ada dalam surah Luqman. Salih Allah Semat dalam ayat 33 Allah berfirman <tuh> Fala tagurrannakumul hayatu dunya Wala yagurrannakum billahi lagurur Maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakan kamu Dan jangan pula yakni Penipu yakni syaitan memperdayakan kamu dalam mentaati Allah Jadi Salih Allah yang dimaksudkan penipu di sini Kata Zaid bin Aslam Allahumma Salih dia menyebutkan bahawa penipu di sini adalah syaitan. Yang dimasukkan oleh Allah dalam ayat itu ialah syaitan. Sebagaimana yang dikatakan oleh orang-orang mukmin nanti di Yaumul Qiyamah, nanti di Yaumul Qiyamah kita akan berhimpun. Ada orang mukmin, ada orang-orang yang jahat, ada di kalangan syaitan. Berhimpun beramai-ramai waktu itu, masing-masing pakat-pakat duk tunding di antara satu sama yang lain. Orang-orang mukmin yang tertipu dengan orang kafir dan orang dengan syaitan ini, apa yang diperbuat? Di depan depan tu ada satu pintu. Ha, di sebelah dalamnya ada rahmat Allah Di sebelah luar di situ ada seksa Allah Orang-orang yang jahat ni Orang-orang yang melakukan kesalahan dalam kehidupan dia Ada tembok satu Sebelah sana ada rahmat Belakang dia ni ada apa? Ada azab Lalu orang-orang munafik itu Yang tertipu dengan syaitan itu Lalu dia berkata dekat dia Dia berhujah Dia berkata Bukankah dulu Bukankah dulu kamu tu Bukankah kami dulu bersama dengan kamu Dia point finger lah Dia kata apa? ni yang hampir punya pasal lah kami duduk dekat sini orang-orang ha, yang di, akan dihumbangkan dalam neraka. Lalu Salih Allah semat qalu bala. Salih Allah semat dia kata bahkan sungguh dia kata Salih semat walakinnahum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul uh, wararkumul uh, hatta jaa amrullahi wa az wa gharrakum billahi alghurur disebut benar tapi kamu yang telah mencelakakan diri kamu sendiri dan menunggu kehancuran dan kamu ragu-ragu serta ditipu oleh angan-angan kosong sehingga datanglah ketetapan Allah. Dan kamu ditipu terhadap Allah oleh syaitan yang amat penipu. Ha, itu hujah daripada pula. Dia kata kamu sendiri yang berangan-angan dulu waktu hidup dekat dunia. Ha, saling ala semak. Sampai apa? Sampai datang ajal kepada kamu Kamu ditipu oleh syaitan Dia kata, yang amat penipu Maka Allah pun menjelaskan permusuhan Iblis Dan anak Adamnya dalam surah Fatir Inna syaitan alakum adu Fattaqidu wa aduwa Tunggu nya syaitan itulah musuh bagi kamu Maka anggaplah dia musuh kamu Kena letak dalam hidup kita ni Dalam akal kita dan iman kita ni Bahawa syaitan itu sampai bila-bila pun musuh kita mm -hmm. Tak boleh nak lah, tak apalah, sikit-sikit kita ikut-ikut lah sikit. Tak boleh sebab dia memang Allah sebut suruh so ingat kita bawa. Kita ingat sentiasa bahawa syaitan itu memang musuh kita yang nyata. Syaitan ini musuh kita yang terang kata Imam Ibn Kathir rahimahul ta'ala. Maka musuhilah syaitan itu oleh kamu dengan pemusuhan yang keras. Tentanglah mereka dan dustakanlah mereka bila mereka memujuk kamu untuk melakukan pelanggaran-pelanggaran dalam agama innama yad'u qidbahu liyakunu min ashabis sa'ir kerana sesungguhnya tidak lain depa hanya nak mengajak golongan-golongan yang celorong nak ikut depa ni supaya masuk neraka beramai-ramai bersama dengan mereka mereka neraka yang menyala-nyala tujuan dia ialah untuk menyesatkan kamu agar kamu masuk neraka yang menyala-nyala bersama dengan mereka syaitan adalah musuh yang nyata kita mohon kepada Allah semoga Allah menjadikan kita sebagai musuh-musuh syaitan dan hendaklah memberi kepada kita taufik dan hidayah supaya saling ada semat kita sentiasa terlindung oleh gangguan-gangguan dan bisikan-bisikan syaitan mm -hmm. ini insya-Allah Insya mudah-mudahan diberi manfaat wallahu Okey ustaz. Jadi bila mm. ustaz cakapkan ah syaitan memujuk-mujuk itu yang paling bahaya tu. Mm. Itu yang susah. Memang kadang-kadang syaitan ada di sekeliling tapi bila dia memujuk kita akan terpedaya. <laughs> jadi ustaz dia ada tips. Ah yeah. jadi macam mana cara kita nak berwaspada dengan syaitan ni? Dia umpama macam ah uh, bila kita pergi apa uh, peperangan peper, uh, kan? Ada peperangan ah mm. uh, kita anggap musuh tu yalah sebab kita punya musuh tapi kita kena kaji dulu apa kelemahan dia, supaya yeah. kita boleh atasi dia. Jadi Ustaz sama juga dengan syaitan ni. Mm -hmm. Macam mana kita nak tahu cara untuk kita berwaspada dengan syaitan mm. dan sebelum tu Ustaz kongsikan bersama-sama kami asal usul syaitan ni mm. sebenarnya mm. macam mana. Ah kisah di sebaliknya lah. dan kenapa agaknya ada sebab uh, permusuhan bersama dengan uh, golongan manusia. Ni? Baik, kita kena ingat lah, jangan kita kena bezakan di antara syaitan dengan a uh, seles Muhammad syaitan iblis dan jin. Ha uh -huh. uh, okay. selalu orang confuse kan tiga-tiga benda ni. Jadi Said Aqil kita mulakan dengan jin dulu. Jin ni Said Allah Smat dia dia sama macam manusia. Uh -huh. Dia sedut keimanan dia kekufuran dia. Ada jin yang baik, ada jin yang kufur. Ha Said Aqil dia dia pun ditaklifkan macam mana yang Allah sebut dalam uh -huh. Quran. Allah Musa Ismail wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku jadikan jin dan itu melainkan untuk beribadat kepada aku. maka kita pun semayang, jin pun semayang. Mm -hmm. ada syaitan yang jenis kufur jenis yang buat maksiat ada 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 jin yang jenis yang buat maksiat dan sebagainya cuma nya Allah Musa Ismail alaihi Muhammad Allah sebut dalam surah jin ayat uh, yang ke-11 mm -hmm. wa inna ma minna salihuna wa minna duna zalik kunna tara'iqa qidada dan sesungguhnya di antara kami ini yani jin ada orang-orang hmm. yang soleh dan ada pula yang tidak demikian halnya. Ini Allah cerita hmm. dalam Quran tentang jin. Ada yang soleh, ada yang baik. Dan subhanallah saya semangat dan menempuh jalan yang berbeza-beza. Ha, jin merupakan makhluk yang diciptakan oleh Allah daripada api. Wal janna wal janna khalaqnahu min qablu minan nari samumi dan kami telah menciptakan jin sebelum Adam daripada api yang sangat panas. Itu jin. Hmm. Yang kedua iblis, iblis ni siapa? Iblis ni makhluk Allah yang derhaka daripada kalangan jin. Okay. Nama dia Azazil. Az Dulu subhanallah dia beribadat kepada Allah seribu tahun sehingga dia dinaikkan makam dia, okay. duduk daripada kalangan malaikat. Walaupun dia jin, mm -hmm. ha, malaikat lain lah tu jin. Ibadat sangat hebat sampai duduk langit pertama. Ibadat lagi seribu tahun sampai naik langit kedua. Ibadat lagi seribu tahun sampai langit sampai dia jadi ketua kepada para malaikat. Walaupun okay. dia daripada kalangan jin, hebat tapi disebabkan waktu Allah perintahkan kepada dia waidh qunnal malaikati isjudu li adama fa illa iblis karena milal jinni fa fasaqan amra rabbih afata taqidunahu wa dhurriyatahu awliya am min duni wa hum lakum adu bisalil zalimi da badala sebut dalam surah al-kahfi dan ingatlah peristiwa ketika kami berfirman kepada para malaikat sujudlah kamu kepada Adam lalu mereka pun sujud melainkan iblis dan dia berasal daripada golongan jin Allah sebut itu justifikasi Allah. Lalu dia menerhaka kepada perintah Tuhannya, oleh itu patutkah kamu menjadikan iblis dan keturunannya sebagai sahabat-sahabat karib yang menjadi pemimpin selain daripada aku, sedang mereka itu adalah musuh bagi kamu. Amat buruklah iblis itu sebagai pengganti kepada bagi orang-orang yang zalim. Jadi iblis ni kita faham dia ni Azazin nama asal dia, duduk ibadat pada Allah begitu hebat sampai jadi ketua para malaikat, end upnya dia engkar atas perintah Allah untuk sujud pada Adam. Lalu subhanallah dan dia saliat semat akhirnya menjadi seburuk-buruk makhluk. Mm hmm. Tapi panjang usia dia. Nanti kita akan cerita pasal dia. Okay. Yang ketiga syaitan. Syaitan ni siapa? Syaitan ini ialah golongan yang engkar daripada kalangan jin dan manusia. Mm hmm. Jin dan manusia tau. Manusia pun ada syaitan. Ha, jangan duk ingat kata jin saja. Jin dan manusia. Sebab Allah berfirman. Salih Allah S.A.W. Wa kathalika ja'alna li kulli nabiyin aduun. Salih uh, Allah S.A.W. Syayatin al-ins. Dia sebut. Uh, dan demikianlah kami jadikan bagi jin-jin. Uh, bagi tiap-tiap nabi itu musuh-musuh daripada kalangan syaitan. Daripada kalangan jin dan uh, manusia dan jin. Ha, uh, Subhanallah Dan Tuan-tuan. Uh, menurut Ar-Raqib al Al-Asfahani. Uh, al asfahani dalam kitabnya Ali Al-Simat perkataan syaitan bermaksud menjauhkan. sebab tu syaitan ini terdiri pada golongan jin dan manusia yang cuba menjauhkan dan menyesatkan manusia. daripada memperhambakan diri kepada Allah dengan pelbagai cara dan tipu daya, syaitan adalah ah daripada kalangan jin adalah anak cucu kepada iblis. Dia sentiasa berusaha untuk menyesatkan manusia. Manakala syaitan daripada kalangan manusia juga ialah orang-orang yang berusaha untuk menjauhkan manusia daripada Allah. Ini hmm. juga syaitan. Jadi anak cucu iblis ni kalau di kalangan syaitan ni macam uh, macam dia panggil apa tentera-tentera iblis lah hang apa buat mah. bekerja ni. Hmm. Ha depa ni. Tugas depa adalah tak ada lain adalah untuk menyesatkan manusia. Ha saya cuma dia berperang dengan anak Adam sebagai balas dendam. Ha, atas pengusiran tu Nenek moyang daripada dulu ni, Iblis ni daripada syurga yes. sebab keengganan untuk sujud kepada Nabi Adam salam. Itu kita boleh faham. Jadi, salih alaihi maaf tuan-tuan. Itulah tiga yang kita boleh faham tadi. Jin, Jin Iblis dan syaitan. syaitan. Dan mereka akan sentiasa bermusuh dengan kita. Salih alasih Muhammad Sehinggalah kita sama-sama masuk dalam neraka bersama dengan dia. Maka tercapailah matlamat dan tujuan syaitan dan iblis mm. itu sendiri. Ha, Allah lah... Oh, itu dia. Maksudnya Ustaz, mm. kalau macam kita lah kan, duduk seimbang dengan kawan-kawan kan. Ah, inilah kawan aku ni, setan seorang ni. <laughs> ah, kan, duduk mengajak aku buat macam bukan-bukan ni. -bukan. Maksudnya betul lah tu Ustaz kan? Maksudnya syait, ada juga syaitan di kalangan manusia tu. Syaya. Hmm. Allah Akbar. Jadi Ustaz. <laughs> Tapi kita tak boleh nak kata kat kawan kita. Ah, tu... Ah, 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 tak boleh lah. <laughs> kan? Macam doa pula kan Ustaz kan? kita kena doa yang baik-baik kepada kawan-kawan kita kan? Masya Allah. Jadi Ustaz, macam Ustaz cakap tadi kan, okay, kita dah kenal asal-usul. So macam ustaz cakap tadi uh, iblis syaitan ni dia ada nama dia. Kita dah tahu satu nama iblis, Azazil. Lepas tu dia ada pangkat dia. Ha yeah. uh, kan, pangkat itu yang kita nak tahu juga. Mungkin ustaz boleh ceritakan pembahagian tugas-tugas dalam kalangan uh, syaitan ni. <laughs> Ini menarik lah, sebab kita mm. jarang bercakap tentang ni. Biasa kita tahu tugas malaikat. Ah, <laughs> malaikat itu pun tak apa lagi tu. <laughs> yang dia yang diingat sangat tu berapa tu? Yang ada berapa yang nama? <laughs> saya ingat <laughs> kiri kanan <laughs> je Yang ya cabut nyawa tu kita takut tu. Oh. <laughs> itu pun dok confuse kadang-kadang kan kata <laughs> okay. dia pun malaikat mungkar nangkir duduk kata apa malaikat mungkar sebelah kanan <laughs> kiri. <-kira. laughs> <laughs> <laughs> Padahal Allah. yang Adi. tu duduk kat dalam kubur kan masing-masing. Jadi subhana semat jadi keperluan juga macam yang disebut tadi ni saya cakap oleh azidah mm. bahawa subhana kita kalau kita nak berlawan dengan musuh, kita kenal musuh kita. Mm -hmm. Kalau kita tak kenal, macam mana kita nak lawan? Mm -hmm. Kita boleh tahu kelemahan dia, kat mana strategi dia. Ini pentingnya kadang-kadang kita belajar tentang syaitan. Mm -hmm. Sebab syaitan ni di antara musuh-musuh bagi manusia. Mm -hmm. Di antara musuh sebab musuh kita ni banyak musuh kita nombor satu musuh kita nama syaitan mm -hmm. yang kedua musuh kita daripada kalangan orang-orang kafir mm -hmm. yang ketiga adalah musuh kita daripada kalangan orang Islam sendiri pun mm. kita, ada musuh kita maka kita perlu kenal musuh-musuh kita ni supaya Allah SWT kita dapat buat strategi bagaimana mm -hmm. untuk kita mempertahankan diri daripada daripada gangguan-gangguan musuh kita ni baik Allah SWT ala aziz Muhammad keturunan dan tentera-tentera uh, iblis ini ada tugas-tugasnya mm hmm ha, Menurut seorang pakar tafsir terkemuka Imam Mujahid mm -hmm. Salih Al-Asir Muhammad Sebagaimana telah dipetik oleh Syekh Abdul Rahman Al-Manawi dalam kitabnya Menyebutkan bahawa Iblis mempunyai keturunan Dan mempunyai prajurit-prajurit dia Tentera-tentera dia yang teratur dan tersusun rapi Masing-masing mm -hmm. ada tugas dan posisi masing-masing Dia ada nama dia Tentu buatlah catatan Salih Al-Asir Muhammad Supaya kita ni paling tidak ada ilmu kita ni saliat al-simat. Yang pertama nama saliat asya, al-simat uh, asyabru. Asyabru ni dia ni dia makhluk, satu makhluk ni berurusan dengan segala bentuk ujian yang menimpa manusia. Mm -hmm. Setiap kali manusia mendapat cubaan ataupun ujian, dia agak dia akan pujuk, dia akan bisik supaya orang ni tak sabar. Se- so, um, respon yang berlebihan ketika berhadapan dengan musib musibah. Hysterical, depression, mengamuk. Ha tu. Ha, ah tra, tradisi apa tradisi jahiliah ni menepuk nepuk muka dan sebagainya ha ini adalah pengaruh yang nama dia uh, asyabru ni ha, yang kedua dia panggil al-aqwar al-aqwar ni dia dia tugas dia ialah untuk uh, tata susila punya ni ha hmm. hang punya function dia ialah hang pastikan orang ni pergi berzina dengan orang ni ha hmm. dia dia menambahkan kegairahan-kegairahan kepada orang dia tengok orang perempuan tu berlenggok lenggok Nampak cantik. Ha, tu kerja dia lah tu. Oh. Ha, orang lelaki tengok orang perempuan. Apa nama dia Ustaz? Ha? Tadi apa nama dia? Al-A'war nama dia. Al-A'war. Okay. Ha. Dia, letak nama anak pula ya. <laughs> ha. Tengok tu. lelaki laki-laki tengok perempuan macam tu. Perempuan tengok laki-laki -laki pun. Oh ya, oi segak dia macam Yohanan hari ni ping ping pula dah subhanallah oh, contoh ah, cantik -cantik mm -hmm. kan. Hello, dia, dia cantik-cantik dan sebagainya. Allah Subhanahu dia panggil sampai sampai menyebabkan depa ni akhirnya menambahkan kegairahan dan akhir membuat lead kepada berzina. Yang ketiga as-saut. As-saut ni yang ni dia dia bekerja di bahagian pemberitaan. Oh, dia umatlah bagi umat. Bagi dia dia duk dia duk racun kita dengan berita-berita dusta. Oh. Dia nak kita sebarkan kedustaan, fitnah dan sebagainya. So dalam, dalam media sosial ni dia ni lah yang paling berjaya sekarang ni. Oh, oh dia ada oh, trending, trending ini, juga, ni. Tengah trending sekarang ni dia kata oh dia dapat anugerah banyak ni sebab kerja bagus ni kan oh. Wow. kerja. Subhanallah <laughs> saya ingatlah. Kemudian Ad-Dasim, Ad-Dasim ni dia berperanan untuk menghancurkan keharmonian rumah tangga. Hmm. Bergaduh suami isteri. Suami balik-balik ke rumah ni tengok muka isteri macam singa. Hmm. Isteri tengok muka suami dah macam badak sumbu. Dia kira nak tu kira -kira, dia panas dekat dalam rumah tu. Sebab Bandit tu je panas ustaz. Ha panas. Ada sim lah. Nah ada sim. Sebab tu bila kita masuk ke rumah kita kena apa? Kita kena baca kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idzadakal baitah." Bila masuk ke rumah kamu, fadhakarlillah sebut nama Allah. Hmm. Ha sebut nama Allah. Bila kita sebut nama Allah, maka syaitan dan kawan-kawan dia -kawan tu dia kata apa? Uh, tak ada tempat tidur lah kita malam ni, tak ada tempat makan lah kita malam ni. Rupa-rupanya dia memang duduk standby nak masuk ke rumah kita. Kemudian Allah SWT dia, dia panggil Azalambur. Az hmm. Az ni dia standby kat pasar-pasar aja. Yang ni buat uh, menipu dalam bisnes Menipu dalam perniagaan ha. Curang dalam transaksi bisnes Muamalah Bagi janji-janji palsu sebagainya ha. Ini tipu daya daripada Azalambu Az ni Kemudian Alwalhan, Al-Walhan ha. Al-Walhan ni tuan-tuan Dia keturunan Iblis Dia dia mengganggu uh, urusan bersuci manusia Timbulkan was-was waktu wudu, waktu mandi wajib, waktu taharah sebagainya yang, yang, eh, Kena tak kena lagi tahu kena tak kena lagi tahu Sampai ni hijau biru muka tu, yang oh ni lah yeah. kerja dia oh. uh, Dia menimbulkan was-was okay. uh, Kemudian Al-Kanzab, Al-Kanzab ni dia mengganggu solat Dia main kacau, malas solat um, Tak khusyuk dalam solat buat perkara yang membatalkan solat sebagainya ha yang ni dia panggil al-khanzab dan beberapa lagi lah uh, apa ni senarai-senarai dia ada tugas-tugas dan misi-misi yang telah diamanahkan oleh iblis dan mereka berusaha sedaya upaya untuk sallallahu alaihi Muhammad ending dia menyesatkan manusia daripada jalan Allah yang sebenar. Wallahu a'lam. Itu dia. Ada jenis-jenis dia ustaz kan yang perlu kita kenal. Itulah dia kalau kita nak pergi berperang kita kena kenal musuh. Jadi kalau setiap hari kita bangun daripada tidur kita kena tahu apa musuh yang ada dalam keliling kita ni. Siapa jadi kita tahu cara nak atasi dia ustaz eh. Betul. Jadi hari ni tadi ustaz Jaafri dah kongsikan bersama kita tentang bagaimana nak kenal syaitan ni ada nama dia jin iblis. Syaitan tu apa? Tak tak tapi sekarang ustaz kita nak tahu pula uh, tahap godaan yang berbeza-beza tu oh. ya tu yang tak boleh tahan ni ustaz. Sebab bila kita cakap tentang tah uh, apa godaan syaitan ni, kadang-kadang hmm. orang kata apa? Orang yang tinggi ilmu agama ni, orang yang lebih berjaya ni lagi kuat godaan syaitan dia. Betul. Uh, ustaz setuju ataupun tidak dan kenapa? <laughs> <laughs> Silakan. Ustaz. Dia sebenarnya tahu tak kita berperang dengan syaitan ni. Hmm. Kita akan sentiasa dan constantly akan berperang dengan musuh kita yang nama syaitan ni. Tahu tak tapak peperangan dia dekat mana bukan ha. tapak bukan tapak medan perang tu dekat apa ni dekat pekan ke dekat bandar ke uh -uh. tapak perang dengan syaitan ialah di ni nama dia hati hmm. ini tapak dia di sini base dia jadi bila nak tengok orang tu menang ataupun kalah dia akan bergantung kepada kelebihan tu duduk pada siapa uh. Kalau macam tempat kawasan kawan ni dia lebih tinggi, kawan ni dia ada persenjataan yang lengkap, maka orang ni berpeluang untuk menang lebih banyak lagi kepada daripada orang yang lain kan. Jadi, kita yang sediakan tapak-tapak tapak tu dekat kita. Macam mana sekarang ni nak kita nak bersihkan tapak ni bagi cantik-cantik, bagi elok-elok sebab kita nak bersiap berperang. Kita kena sediakan persenjataan-persenjataan hebat untuk berhadapan dengan musuh kita yang nama dia syaitan. Kalau kita kurang senjata, mm -mm. tapak tu lebih cenderung untuk kekalahan kita, maka kita akan kalah awal dia kata. Mm. Orang kata orang orang sebelah tempat kita kata apa? <laughs> uh, BA. BA ni maksud apa? Balik awal. Ah. Balik awal. Ah, ataupun LM dia kata. Lari malam. Jadi subhanallah <laughs> saya. Maka kita kena persiapkan, kita kena buat strategi mm -hmm. untuk kita berhadapan dengan musuh secara konsisten mm -hmm. ini yang nama dia syaitan dan iblis. Boleh bayang tak? Mm -hmm. Orang yang dekat dengan mati mm -hmm. berhadapan dengan Sakaratul Maut di hujung ayat dia ending last mm -hmm. tu. Last tu. Dia kacau lagi supaya last tu dia dapat menghasut dan akhirnya orang ni keluar pada Islam dia dan dia mati dalam keadaan kufur. Mm -hmm. Walaupun dalam di hujung nyawa. Walaupun yang itu yang tu, last tu. Last try mm -hmm. dia. Sebab itu yang paling last sekali. Mm -hmm kita tak boleh bayang macam mana ketakutan waktu tu sebab macam mana kita nak mempertahankan akidah kita pada waktu kita suruh macam-macam yang main dalam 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 akal kita waktu kita sedang mm. berhadapan dengan waktu yang nama dia sakaratul maut ad". Ma ad. ada beberapa tahapan kata Ibnu Qayyim mm. dalam kitabnya sallallahu alaihi Muhammad so, uh, beberapa tahapan gangguan syaitan mm -mm. dia akan base kepada dengan siapa dia dia nak deal ni mm. Uh, lagi hmm. lagi rendah orang tu dia ala sap sap sui je ni. tu lah. Ya. Tenang ni. Ala <laughs> di kita lah kut. Ya kan. <laughs> tak <Atang> prebek ya. <laughs> ah, Semua ada orang tak perangkat lagi tinggi-tinggi kan. Nombor satu sekali, perangkat paling utama sekali ajakkan syaitan ni ialah untuk kekufuran. Hmm. Uh -huh. Ini bisikan paling awal sekali. Dia nak orang jadi kafir, dia nak orang jadi syirik, dia orang nak nak dia memusuhi Allah dan Rasulnya. Lepas tu kita tengok kadang-kadang ada orang yang mampu untuk bercakap yang kita kata Ih, eh, ni Islam ke tak Islam ni. Hmm. Sampai sanggup hina agama sendiri, hina Nabi SAW Kita eh ya Allah sanggup cakap macam ni. Ada orang di kalangan orang Islam yang akhirnya boleh syirik pada Allah, boleh. Hmm. Ini adalah gangguan syaitan peringkat paling pertama dan kalau dia dapat yang ni inilah kejayaan yang terbesar. Hmm. Ha, saya sembat. Dia buatlah macam-macam. Apa dia tak pernah rasa jemu yang pat ni. Oh, dia cari jalan macam mana nak menyesatkan orang tu untuk keluar daripada Islam. Kepada agama yang lain Atau paling tidak Dia meragui Islam, Islam Agama yang benar Yang kedua Dia akan ajak Untuk melakukan perkara-perkara Bid'ah ah. Bid'ah ah ini adalah perkara Yang Nabi SAW tak buat Yang bercanggah dengan agama ha, Dia ada fashion islamik dia letak islam kat ujung tu hmm. tetapi ah, mendedahkan aurat tak menutup aurat hmm. dengan sempurna Saya cuma nampak aurat-aurat dia tapi dia kata islam sebab ada sebab ada cukup dekat kepala dia hmm. ha, contohkan sebagai hmm. contohnya Ustaz Saimat dia buat satu sistem dia buat satu undang-undang dia buat apa-apa yang tidak ada dalam agama kemudian dia katakan itu sebagai daripada islam hmm. ha ini Ustaz Saimat jadi dia boleh membahayakan agama dia boleh menyebabkan orang lain mengikut pula perkara tersebut Ustaz Saimat dan masalah dia ialah dia sukar untuk dia bertaubat sebab dia selalu mengatakan bahawa perbuatan dia itu benar sebab dia kata ini hmm. dia adalah Islam. Hmm. Ha tu sebab. Yang ketiga, apa dia buat tuan-tuan sekalian? Dia ajak kepada manusia untuk melakukan al-kabair dia panggil. Dosa-dosa besar. Okey. Ha Said Kalau langkah pertama tadi tak berhasil, tak boleh dia ni nak suruh dia keluar Islam. Tak mau dia ni. Dia nampak ni macam teguh juga dengan agama dia ni. Hmm. Yang keduanya Said Samad dia nak ajak orang untuk buat benda yang Nabi SAW tak buat dan bercanggah daripada syarak sebab bid'ah ah ni bukan semuanya apa ni uh, dalalah nah bid'ah ah ni ada dua kata Imam Asy-Syafi'i dan juga jumhur ulama bid'ah hasanah dan bid'ah ah, dolalah bid'ah ah yang baik dan bid'ah ah yang sesat. Mm -hmm. Tapi tak lepas juga yang ni dia yang ketiga ha, paling tidak hang buat dosa besar. Mm -hmm. Buat dosa besar sekali Allah semamat. Tambah-tambah orang yang ada figure dia, dia ada follower dia, orang pengikut dia ramai. Mm -hmm. Lagilah dia pujuk untuk orang ni melakukan dosa besar. Mm -hmm. Bukan setakat dia pujuk orang tu untuk dosa besar. Dia pujuk pula orang tu untuk menghebahkan dosa dia. Oh, Supaya apa? Supaya dia diikuti oleh orang lain. Maka oh, syaitan oh, dia senang saja. Oh. Ha, Salih Asyid ha, Buat-buat pujuk, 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 pujuk. Ingatlah. Hanan Azidah, Salih Asyid Muhammad dan semua para sahabat yang mengikuti program kita pada pagi ini. Syaitan dia bukan boleh pegang tangan kita untuk kita buat. Le. Kita nak buat ni. Dia pegang tangan kita. dan nak buat ni. Tak. Dia cuma bisik saja. Dia bisik saja. Kita ni ...bisik pun kalah dah. Bukan cerita surah. Kalau tak buat, aku tembak. Kalau tak buat, dia tak paksa pun. Dia kata, bisik je. Pila pila. Lembut je. Lembut je. Kan. Bisik, nama pun bisik. Yalah. Kan? Kita kena kenal bisik syaitan dengan bisik uh, hawa nafsu. Dia ada beza tak? Lah. Bisikan hawa nafsu dengan bisikan syaitan. Apa beza dia? Azizah tahu apa beza dia? Tak. Be <laughs> jawab tu uh, solehah. Jawab. <laughs> Tak saya bisik hawa nafsu. Kita kena tahu juga. Nak tahu ni. Bisik hawa nafsu ni dia macam macam bayi, macam budak yang nak barang. Mm -hmm. Yang dia nak sesuatu, dia meringit. Betul oh. ah. lah, nak lah, bagilah, tahu guling-guling guling, guling, guling apa semua tu kan. <laughs> ha, macam itulah. Mana kadang kita lalu dekat kedai beg ke kan. <laughs> lalu dekat kedai beg beg handbag tu. Handbag. Ya Allah ya, cantiknya. Ya lagi dia pusing pula. Ya lagi cantiknya. Abang-abang nak pergi tengok harga aje, abang pergi tengok harga aje tiga biji dapat. Ya Allah. Kan sebenarnya. Ah ha, tu yang tamam. Dia bisik dia merengek-rengek. Bisikan syaitan pula dia macam mana? Dia plan. Dia buat perancangan dekat kita. Hmm. Ah uh, mula-mula buat macam ni lah. Lepas tu kalau rasa tak boleh buat macam ni. eh uh, buat-buatlah terlupa eh buat-buatlah mesej dia eh buat-buatlah apa. Uh, kalau kita rasa macam ada plan itu, itu adalah bisikan syaitan. Hmm. Dia rancang dekat kita. Dia tak buat macam dia tak bisik biasa saja. Dia rancang kita supaya dia strategiskan supaya kita tak rasa bersalah. Hmm. Supaya kita buat tu nanti orang tak tahu. Kita buat nanti orang tak akan sangka kita sengaja buat Ini semua planning yang disusun oleh syaitan mm -hmm. ha, Dan apa yang dia buat di antaranya ialah Selepas dia tak berjaya untuk memujuk kita Untuk kita syirik pada Allah mm -hmm. Dia tak mujuk pada kita untuk mengengkari perintah Nabi SAW mm -hmm. Dia buat yang ketiga Dia panggil Allah SWT mengajak kita untuk buat Al-Kabair al kabair maksud dosa-dosa besar. Ah ha, subhanallah Zaimat dan bukan sekadar tu. Dia duk ajak kita pula kalau kamu boleh buat yang ni lagi sempoi dan lagi cantik kalau kamu pergi cerita ke orang apa yang kamu buat. Allah. Lah lagi peluang ah. banyak. Dia tulis dekat dalam Facebook tulis dekat dalam Instagram dia, tanpa Telegram dia. Tanpa rasa bersalah. Tanpa uh, rasa bersalah. Dan dia rasa macam, eh subhanallah ingat Nabi SAW kata apa? Semua dosa umatku akan diampunkan kecuali orang yang menzahirkan maksiat dia. Mm -hmm. Zahir. Pagi-pagi, malam-malam dia buat maksiat, kemudian Allah tutup, tutup aib dia. Uh, tak nampak aib dia. Kemudian saya cakap, esok dia cerita, aku buat demikian-demikian. Mm -hmm. Orang ni oh, Allah tak ampun. Subhanallah. Ha, ini, yang tu. Yang ni, dan yang paling best, orang ikutlah. Yang keempat, Pertama tak lepas, kedua tak lepas dia Yang main yang keempat ni Oh dia ni dosa besar tak buat kot Dia ni orang jenis mengaji punya Tiap-tiap pagi tengok Assalamualaikum Tadabur ayat satu hari satu ayat Apa ni yang saya nak ajak semua ke syurga kan hmm. Dia tiap-tiap hari duduk depan TV Eh subhanallah dia ni memang memang tak boleh jalannya Kalau nak ajak buat Al-Kabair dosa besar ni Dia buat As-Sarair pula Apa dia dosa-dosa kecil, Dia pulun ajak buat Alah-alah kecil-kecil je tak nak apa eh Alah kecil-kecil je Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Hadis Imam Ahmad Jauhilah kamu daripada dosa-dosa kecil Seperti satu kaum yang singgah di satu lembah Lalu datanglah seorang demi seorang membawa kayu Sehingga masaklah roti mereka dengan itu Sesungguhnya dosa kecil itu Akan diambil pemiliknya Maka dia akan membinasakannya Duduk satu lembah Dia duduk seorang Seorang main bawa kayu Seorang main bawa kayu Lelah penuh dengan kayu lah mm -hmm. Subhanallah saya selamat Tuan-tuan Dosa kecil kalau terus menumpuk, numpuk, numpuk jadi banyak, maka dia akan membinasakan. Uh, ha, Nabi SAW tak sebut dosa kecil ada ayat dalam hadis tu. Nabi sebut dosa, Nabi sebut tak sebut dosa besar, Nabi sebut dosa kecil. Sebab dosa besar, orang rajin jaga, orang mampu untuk jaga. Mudah-mudahan, Tapi dosa kecil selalu saja kita terjebak dengan dia. Imam Ghazali menyebutkan, dosa kecil lama-lama boleh menjadi besar. Sebab apa? Yang pertama sebab kita menganggap remeh dosa tersebut Yang kedua kita berterusan untuk melakukan dosa tersebut Kerana ingatlah yang namanya dosa ketika seorang itu menganggap dia begitu besar Menjadi kecil di sisi Allah Sebaliknya jika dosa itu dianggap kecil maka dia menjadi besar di sisi Allah SWT Ya nah, itu yang ketiga. Yang keempat, dia ajak kita untuk jangan ni saya ingat kita berselerak kena ni. Yang keempat ni memang berselerak kena Masa daripada kecil. pagi. Ha ya Allah, eh tak ada apalah kecil aku ya kan. Hmm. Biasa-biasa tak kaya yang tu pun nak. Alah tak apa Allah Maha ha. Pengampun. Ha dia kira macam ya tu Allah Maha ha. Pengampun dia tertipu. Allah, terasa pula kita ustaz. Masya Azidah dengan Hanan tu dah tu dah Kata kata kata, kata Ibnu Razali saya sempat kata Syekh uh, Abdul Qadir Mandilam kitabnya. Uh, bagaimana seorang itu tertipu mm -hmm. bagaimana syaitan pandai menipu kita tak ada buat macam mana mm. dia kata kita buat dosa kita buat dosa yeah. kemudian Allah memang Allah tujuan Allah nak menutup kaiban kita supaya kita bertaubat Allah sayang kita Allah tutup tahu tak dia kata apa mm. dia kata ish aku buat dosa ni siapa pun tak tahu nah rupa-rupanya Allah mengangkat aku pada duduk satu makam yang orang tak tahu kata aku nah, buat dosa Allah. kita rasa macam kita hebat mm -hmm. Padahal itu bukan kehebatan kita. Itu adalah bisikan syaitan yang minta kita supaya kita berterusan buat dosa. Buat Allah. Lagi. Eh, tak apa. Ya tak apa. kita tak apa. Orang tak tahu aku buat dosa pasal apa. Pasal aku ni orang mengaji, pasal aku ni orang baik. Rupanya Allah sayang kat aku, Allah jaga aku, Allah pelihara aku daripada orang tahu dosa-dosa aku. Allah tipu, syaitan tipu dia. La haula wala quwwata illa billah. Yang kelima, dia disibukkan dengan perkara-perkara yang yang harus yang perkara-perkara yang sia-sia yang lara hmm. yang tak ada dosa tapi menyebabkan dia meninggalkan amalan-amalan ni. Awal. Lu sibuk benda-benda ni, sibuk benda merepek, duduk share bukan-bukan gitu. Akhirnya dia buang sebab peluang-peluang dia untuk melakukan ke amal kebaikan sebab dia duduk fokus buat benda-benda yang sia-sia tu. Hmm. Uh, yang keenam, Salih Alaihi Muhammad Ha, uh, ni kita tak sampai lah kot tahap ni. Tahap ni kau muka orang-orang oh, yang soleh-soleh, hmm. Ha. yang hebat-hebat tu. Dia disibukkan dengan amalan yang kurang afdal. Uh, uh, berbanding dengan amalan yang lebih afdal. Ha, uh, kita tak ada yang buka afdal kata afdal tak buat langsung kita <laughs> ni. <laughs> Tapi dia buat sebenarnya buat ni duduk soh paling depan ni paling afdal. Eh tak apa tak apa dia duduk soh belakang-belakang. Uh -huh. belakang. soh, Macam itulah. Ha, uh, buat korban pada hari pertama itu lebih afdal dan kedua makin kurang ketiga keempat Eh tak apalah buat ujung-ujung pun tak apa. Padahal semayang, macam semayang lah. Kita semayang pukul 1.30 semayang duhur. Hmm. Kan Paling afdal sekali. Awal hmm. waktu semayang berjemaah sebagainya. Dia semayang duhur pukul 3.30. setengah sama juga semuanya Allah juga Tapi kurang lah. ha, Ini Aha. peringkat yang seterusnya Jadi tentang ada enam peringkat ni Salih ala yang syaitan akan terus berusaha Kita tak boleh sebesar-besarnya Sekecil-kecilnya Paling tidak dia akan ada contributionnya Dalam kehidupan kita Tercatat dalam kitab Bada' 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 karangan Ibnu Qayyim rahimahullahu taala wallahu a'lam. Ah oh, tu dia Zidah. Dia Haa, macam Allah, Allah. planning satu tahun ni ustaz. Hai, tak bukan boleh setahun. apa goda untuk dosa besar dia try pula goda hmm. buat dosa kecil. Masya-Allah ni yang patut kita belajar betul-betul. Kita kena kenal betul-betul musuh kita insya-Allah. Jadi ustaz hmm. nak tanya juga kan macam yalah uh, kita ni sebagai manusia kita taklah nampak jin dengan syaitan. Hmm. Tapi dia orang boleh nampak kita. Yeah. Adakah disebabkan rupa mereka yang yang sangat menakutkan ataupun hmm. kita kata buruklah kan yeah. ha buruk kan ataupun disebabkan kalau macam uh, Allah buka hijab mata kita pemandangan kita ni kita rasa hidup tak tenang sebab yalah nampak ceruk situ nampak ceruk situ Cukuh, kan Cukuh ha strokoh kat itu. situ apa mencak cang apa cangkung kat situ takut juga tak kan ha hidup nanti tak tenang kan? Kan? ha jadi kenapa Ustaz? Ke ha kenapa Aduh. Allah nampakkan mereka ni dipandangkan mata manusia. Ya nah, no. sebab so, so, kalau tidak jenuh, kot, oh, nampak, jenuh nampak kan. Ah jenuh saya. Nampak, nampak sini. Tapi kalau daripada awan nampak tu jadi common dah kot lah. jadi biasa Kita <laughs> lah. ah. Tak ada apa ada hidup. Kita kata lift. Tak payah bisik lagi dah. Bisik dah. Duduk sini sebelah <laughs> jauh sangat dia kata. Ah, ah jelah, kan. Bila <laughs> kita kan macam bila kita masuk rumah kita tak mau syaitan dalam rumah kita. Mm -hmm. Lepas tu Nabi SAW pesan kita boleh masuk rumah kita bagi salam. Mm -hmm. uh, sebut nama Allah, bismillahirahmanirrahim. Mm -hmm. Ini tum, terus masuk je, syaitan duduk kat belakang dia ikut sekali masuk alam. Lepas tu mm -hmm. makin banyak makin banyak makin banyak syaitan dekat dalam rumah dia. End up apa? End up di rumah pun tak sedap, dia pun seronok, tak rasa nikmat dalam beribadat. Dia rasa panas, nak bergaduh mm -hmm. suami isteri sebagainya. Kan selalunya sebab apa? Sebab masuk rumah tak bagi salam contoh. Uh -huh. Ha, kalau kita nampak tak apalah. Tak nampak itu yang jadi macam-macam kan. Mm -hmm. Maka Salih Al-Asli Muhammad boleh nampak tak? Tuan-tuan, Allah SWT, jumhur ulama' menyatakan kita tidak akan mampu untuk melihat jin dalam mata kasar kita. Okay. Yang kita boleh nampak jin Salih Al-Asli Muhammad ialah apabila dia menyerupai uh, makhluk yang lain dia jadi dia dia boleh menyerupai merupa jadi manusia dia, uh -huh. dia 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 panggil makhluk halus uh -huh. makhluk halus ni dia boleh ber, berubah bentuk dia jadi ular dia jadi Allah Malaysia manusia lain dia uh -huh. boleh jadi anjing uh, dia boleh jadi serigala macam-macam yang uh -huh. macam tu sebab tu bila jin bila bila ada ular masuk dalam rumah kita tu kita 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 bersembang bukan duduk bersembang duduk bersilah. hang makan tak lagi kan ha, kalau tak makan lagi tak apa. mai lah kita minum dulu Macam tu. tak bukan sembang tu maksud kita tanya dekat dia dulu ha, saya saya sembat kamu ni jin ke kamu ni apa semua minta dia keluar dulu elok-elok apa sebagainya ha, kalau dia bergerak keluar tu maksud dia tu daripada kalangan sebab ada daripada kalangan ada riwayat menyebutkan hmm. bahawa seorang daripada zaman er, pada ketika zaman Nabi sallallahu alaihi so wasallam -so. apabila dia me Uh, dia mengetuk dia apa dia membunuh ular tu tapi akhirnya dibawa dia dibawa kepada perkampungan jin dan dia di di apa di uh, apa tu dihakimi dalam mm -hmm. dalam majlis tersebut mm -hmm. sebab dia membunuh di kalangan daripada kalangan jin tapi end dia bagi tahu hujah dia ialah dia tak tahu kata itu jin akhirnya hmm. dia dilepaskanlah jadi Allah jomhur ulama' menyebutkan kamu tak akan mampu untuk melihat jin dalam rupanya asal tetapi ada di kalangan orang yang terpilih dan dipilih untuk melihat uh, jin apabila diangkat hijabnya pada pandangan uh, pada pandangannya. Allah berfirman innahu yarakum mm huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum. Sesungguhnya jin itu dapat melihat kamu manakala kamu tidak dapat melihat mereka. Ini inilah pegangan jumhur ulama. Allah mm -hmm. kata kamu tak akan mampu untuk melihat dia. Ah saya sebut kamu tak akan mampu untuk melihat dia. Allah sebut dalam surah al-Araf ayat 27 tu. Dan sebagian ulama menyebutkan bahawa jin itu pada rupa dan yang asal kamu tak akan dapat melihatnya. Ha, saya syamat. Jadi kecuali apabila dia menyamar menjadi makhluk Allah yang lain. Al-Qurtubi menyebutkan dalam mentafsirkan ayat yang kita baca tadi berkata setengah ulama pada ayat ini menjadi dalil atas bahawa jin tidak dapat dilihat. Dan kata setengah ulama harus dilihat akan dia kerana apabila hendak Allah mem hendak memperlihatkan mereka maka diangkat hijab bagi tubuh badan sehingga mereka dapat dilihat. Hmm. Ha, itu kata-kata ulama. An-Nuhas berkata ayat ini menunjukkan bahawa jin tidak dapat lihat melainkan pada zaman Nabi SAW sebagai tanda kenabian kepada Allah eh, kerana Allah telah menciptakan jin daripada, daripada kalangan makhluk yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Dan mereka hanya dapat dilihat bahawa jin itu dapat bertukar rupa. Yang demikian itu adalah setengah daripada mujizat yang tidak berlaku melainkan pada zaman para Nabi hmm. alaihi musallati wasallam. Ha selesai Dan setengah ulama berkata hanya setengah manusia saja yang diizinkan Allah dapat melihatnya manakala setengah manusia lain tidak akan dapat melihat jin. Allah musta'in sahabat dan uh, banyak lagi lah tuan-tuan perbincangan ulama tentang pasal apa yang kita tak mampu untuk melihat jin ni. Ha, berkata al-Qadi sesungguhnya melihat jin atas kejadian dan rupa yang asal itu tertegak kerana zahir ayat tersebut melainkan para nabi Alaihi musallatu Wasallam yang dikurniakan oleh Allah mukjizat dan karamah. Hanya melihat jin oleh manusia biasa, hanya dapat melihat jin oleh manusia biasa ketika selain daripada kejadian dan rupa yang asal hmm. sebagaimana disebutkan dalam asar. Selaysia berkata Ibnu Hajar, sesungguhnya ingat peringat elok-elok ni, Ibnu Hajar peringat dekat kita ni, sesungguhnya jin itu adalah daripada kalangan pembohong dan sesungguhnya dia terkadang merupa merupa dia dengan rupa yang mungkin akan mampu dilihat akan dia oleh kita. saya syamad dan itulah keadaan bagaimana ulama menjelaskan kepada kita kita fahamlah bahawa kita tak akan mampu untuk melihat jin dalam rupa dia yang asal. Okay. Yang kita akan mampu melihat jin ialah dia bertukar rupa kepada bentuk ataupun Allah buka pandangan ataupun hijab kita supaya kita dapat melihat jin itu. Sebenarnya wallahu alam. Tapi tak ada minta lah, oh, tak ada tak hidup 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 minta, minta lah. Ustaz, eh? Tak payahlah. Okey ustaz, kita nak commercial uh, hmm. break tapi sebelum tu nak tanya ustaz, hmm. ya atau tidak betul ke kalau kita terbuka hijab kita, kalau kita ternampak, kita akan rasa sesak nafas. Kita rasa macam tak boleh nak oh, uh, terkejut oh, tu. Sebab dah terlalu. <laughs> wallahu alam. Wallahu alam ala. <laughs> kita pun tak tahu. Sallallahu alaihi wasallam. Cuma dia takkan dia akan menyebabkan kita jadi tidak selesa ah. Ah, sebab dia mengganggu sistem ataupun perjalanan kehidupan kehidupan kita yang normal hmm. ah, kita, yeah, kita dia tak dia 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 tak selesa kan duduk je ada yeah. depan mati kita, kita nak, kan? dia dia akan mengganggu kita ni kita nak buat ibadat kita jadi susah kita uh -huh. nak buat apa pun jadi susah nak berkomunikasi dengan orang jadi susah ada benda sana ada benda sini Endaknya dia akan mengganggu urusan kehidupan kita Betul. yang normal sebagai manusia biasa Allah. Hmm. Allah Allah sebab tu kita kena tahu strategi dia ha yeah. tadi ustaz dah cerita kan jadi kita nak berehat dulu. Uh, selepas ni kita nak tengok surah Al-Hijj ayat 39 hingga 40. Kita berehat dulu. Kita kembali lagi, lagi dalam Assalamualaikum. Kita doa banyak-banyak kepada -banyak Allah SWT. Moga-moga Allah sentiasa jauhkan kita daripada hasutan-hasutan syaitan. Dan kita sentiasa kuat menghadapi dan ada strategi yang perlu kita gunakan. Jadi Ustaz, kita nak uh, tanya lagi soalan yang berlanjut. Yeah. Tapi kita nak bagi tahu juga kepada para penonton supaya kita nak tengok surah Al-Hijj ayat 39 hingga 40. Ustaz, mm -hmm. izinkan saya membacanya. Uh, Terjemahannya adalah Iblis berkata, Kata, wahai tuhanku kerana engkau telah menjadikan daku yang sesat Maka demi sesungguhnya aku akan memperelokkan segala jenis maksiat kepada Adam dan zuriatnya di dunia ini dan aku akan menyesatkan mereka semuanya kecuali di antara zuriat-zuriat zuriat Adam itu dan hamba-hambamu yang dibersihkan dari sebarang syirik. Ah ha, biasa dia ditulis surah kat situ tak ada pula. Ha, ada surah Al-Hijr ayat 39 hingga 40. Okey tadi saya dah baca ustaz. Ada ayatnya dikatakan kerana engkau telah menjadikan aku sesat. Kenapa agaknya syaitan cakap macam tu? Sedangkan dia yang tak nak Tunduk kepada Adam... Dengan sifat angkuh... Sifat sombongnya... Lepas tu dia hmm. kata... Allah pula yang jadikan dia sesat... Main-main... <laughs> ha, syaitan... <laughs> Jadi... Uh, bukan main-main... Dia... Dia Banyak dia pain. panggil... Uh, salah satu daripada... Salah satu perangai... Orang yang melakukan kesalahan ha. ni... Dia play victim dia... Play ha. victim... Ha. Dia rasa macam... Uh, bukan salah dia... Orang yang menyebabkan dia... Melakukan yang demikian... Okay. Uh, dia play victim... Sama juga dalam kisah ni... Tengok bagaimana syaitan... Me memanipulatkan perkataan tersebut sehingga ulama-ulama mufassirin jadilah dalam mentafsir ayat kita perlu rujuk kepada ulama mufassirin dia sebut bila syaitan ini dia Allah Allah cerita tentang pembangkangan dia ha? pembangkangan dia uh, ergan uh, dia punya apa tak Kes Kesombong. kesombongan dan uh, takaburnya dia lalu sampai dia kata dekat Allah sallallahu alaihi wasallam bima aghwaytani dia sebut oleh kerana engkau telah menyesatkan aku dengan maksud kata ulama Musyrid engkau telah memutuskan bahawa aku ini sesat. Mm -mm. Jadi Allah Allah dia kata disebabkan engkau telah menyesatkan aku dengan maksud engkau telah menjatuhkan hukuman bahawa aku ni orang sesat. Uh -huh. Macam itulah. So dia dia dia, dia, dia twist the word Ah ha, maka demikian disebutkan oleh ulama Musyrid maka disebabkan demikian maka syaitan pun telah bersumpah dengan penyesatan Allah terhadap dia. Mm -hmm dia pun bersumpah Ibnu Kasir berkata ada kemungkinan artinya adalah disebabkan engkau telah menyesatkan aku maka pasti aku akan menjadikan perkara-perkara kemaksiatan itu indah kepada hmm. anak cucu Adam. Hmm. Allah hmm. Rabbi tanda setan setan dan uh, Allah setan fil ardi di muka bumi dan aku akan menjadikan mereka orang yang bermaksiat dan orang yang derhaka hmm. suka kepadanya membantu mereka dan mendorong mereka kepadanya syaitan buat. Hmm. Oh, Nombor satu dia buat macamna uh, azdahan ha. dia buat bagi kita suka dengan maksiat tu. Dia bagi kita seronok dengan maksiat. Dia memang hmm. kita seronok dengan maksiat. Mana ada maksiat tak seronok. Maksiat ini best. Sebab dia sesuai dengan nafsu kita. Hmm. Perkara kebaikan, perkara taat tak best pasal dia berlawan dengan nafsu. Hmm. Kan? Maka dia bagi dia bagi indah, bagi cantik. Ha. Kemudian dia menjadikan mereka membantu mereka. Dia syaitan dia, dia susun pula kat kita hang kena buat macam ni hang kalau han lalu macam ni satgi uh, kalau tak kena macam ni hang kena buat macam tu han kena dia dia tolong plan kita, dia dia rancang supaya kita ni selamat dalam kita melakukan perkara tersebut hmm. dan mendorong mereka kepadanya dengan bersungguh-sungguh dia kata hmm. ajak sungguh-sungguh pujuk sungguh-sungguh bagi kita buat sekecik-kecik benda bayangkan afdal dengan tak afdal je pun mm -hmm. ha abdal dengan tak afdallah sekecik-kecik benda dosa-dosa kecil biar biarlah biar dia kena sikit baru dia rasa sikit macam contohkan ha dosa-dosa kecil subhanallah dan itu merupakan kerja-kerja syaitan sebab apa sebab dan aku akan pasti berusaha untuk menyesatkan mereka kesemuanya itu janji syaitan sebab apa sebab dia kata bahawa Allah telah Salih Sali Muhammad menyesatkan dia. Mm. Nah, setelah dah aku alang, alang dah kena macam ni, baik aku buat sungguh-sungguh dan dia minta tangguh ajal dia, Sali Alasim Muhammad mm. sampai dia nak bawa semua orang masuk ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mm. Wallahu a'lam. Allah. Mm. itu dia kan kalau macam tadi Azidah dah kongsikan petikan daripada surah Hijir kan. Saya pun nak kongsikan juga dengan penonton petikan daripada surah Sad ayat yang ke-79 dan ayat yang ke-81. Terjemahannya berbunyi iblis berkata wahai tuhanku jika demikian berilah tempoh kepadaku hingga ke hari mereka dibangkitkan yakni hari kiamat Allah berfirman dengan permohonanmu itu maka sesungguhnya engkau dari golongan yang diberi tempoh yakni hingga ke hari masa yang termaklum itu dia petikan daripada surah sad ayat yang ke-79 dan ayat yang ke-81 jadi dalam ayat ini Ustaz Iblis meminta untuk dipanjangkan nyawa sehingga hari kiamat hmm. agar dia dapat menyesatkan uh, anak cucu Nabi Adam ni seramai yang mungkin. Jadi adakah iblis dan syaitan ni memang dia tidak akan mati sehingga kiamat atau memang mereka ni Allah panjangkan umurnya saja? Yeah. Uh, kan macam sebab kadang-kadang ada juga dengar cerita macam ialah uh, daripada golongan jin ni pun ada yang yang mati yeah. kan tapi yeah. macam iblis dengan syaitan ni macam mana kan? Dan uh, ustaz apakah maksud di sebalik ...hingga ke hari masa yang maklum. Adakah hmm. dia menunjukkan bahawa iblis dan syaitan juga akan mati... ...sebelum hari kiamat? Hmm. Okay. Um, macam soalan SPM. lah. Oh. <laughs> <laughs> Dalam kitab Alamul Jinn uh, wa Syayatin... Uh, ...karangan Syekh Omar Sulaiman uh, Al-Ashqar... ...dia sebutkan bahawa uh, umur jin dan umur syaitan ini... ...sebenarnya tak ada siapa pun yang mengetahui dia... Hmm. Uh, uh, berapa ribu tahun tak tahu mm -mm. Tapi hidupnya panjang Usia dia panjang Jin syaitan lah. Ingat kita sebut ulang Kita ulang sikit tadi Kita refresh sikit Jin uh, Jin Jin lah Dia mm -hmm. nak keturunan daripada iblis mm -hmm. Syaitan uh, Syaitan Dia daripada jin dan manusia mm -hmm. So kalau syaitan daripada kalangan manusia Baik dah ila sabain kata Nabi 60 ke 70 tahun umur manusia lah Adapun Baiklah. Tak masuk kejak. Ada gangguan <laughs> tu. <tak. laughs> okay, gangguan <laughs> dia. <laughs> ada pun sallallahu alaihi wasallam, ada pun Allahu wasallahu alaihi kalau syaitan daripada kalangan jin, hmm. boleh jadi ribu tahun. Hmm. Sebab tu orang-orang yang beramal ataupun ber bersahabat dengan jin ni apa dia buat? Dia Allahu wasallahu alaihi wasallam, dia selalu kita pergi jumpa dia, dia akan kita, Oh, kamu ni datuk nenek datuk kamu tu buat macam ni datuk nenek uh -huh. kamu buat tu. Eh macam mana dia tahu kisah datuk nenek kita? Uh -huh. Sebab dia duduk dengan kita nama yang jin tu. Dan uh, ada satu makhluk yang duduk dengan kita nama Karin uh -huh. Karin kita ni. Bila Karin kita ni, jin yang duduk dengan bomoh tadi ni dia berkomunikasi dengan Karin tu. Dia dia boleh tahu pasal lamanya dia duduk dengan kita. Uh -huh. Berapa lama? Wallahu alam usianya uh -huh. kecuali iblis. Iblis Uh, yang terlaknat ini dia akan hidup sampai hari kiamat. Yang cerita panjang umur ni yang tak mati mati ni iblis, uh -huh. iblis. Salih semak. Sehingga Allah sebutkan dalam uh, Allah mushahamat yang uh, surah yang dibacakan tadi ni, saling uh -huh. Al-Mushahamat surah Sad ayat 79 sampai 83 itu dia minta tangguh sampai uh, hari uh, kebangkitan di hari kiamat. Uh, salih semak. Jadi golongan jin ada yang nama iblis. Dan dalil iblis termasuk dalam golongan jin kita sebut dah hari tadi ni dalam surah Al-Kahfi itu cerita bahawa iblis ini daripada kalangan jin selain Allah Subhanahu Muhammad. Kemudian dan mereka akan ditetapkan iblis ni akan hidup panjang sampai ke hari kiamat adapun syaitan tadi ni akan mati accordingly kalau dia manusia dia akan mati ikut umur manusia kalau jin dia akan mati ikut umur jin iblis ini panjang sampai ke hari kiamat dan kata Sheikh Omar bin Sulaiman menandakan, menjelaskan selain daripada iblis, kita tidak mengetahui umurnya. Namun mereka umur mereka lebih panjang daripada umur manusia. Katanya semua makhluk apapun sekali dan siapapun mereka, dia akan mati dan binasa sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Endingnya dia akan mati juga. Tak ada manusia yang akan tak ada makhluk Allah yang akan hidup kullu nafsin zaiqatul maut bila sampai waktunya dia akan mati dan yang terakhir sekali yang akan dimatikan oleh Allah ialah malaikat maut itu sendiri pun akan dimatikan. Dia sendiri akan mencabut nyawanya pada waktu nanti dekat dengan kiamat sebelum Allah menghancurkan seluruh seluruh makhluk ni. Wallahu alam. Oh, sedih pula eh ya. dengan ustaz ya. macam mana keadaan yang agak ni bila adalah, dah hujung waktu kita ialah untuk hujungnya dunia ni kita dah nak mula masuk ke akhirat dan sebagainya syaitan pun masih lagi ni nak menghasutkan kita ya ustaz eh. Yeah, ya, okey ustaz. Ah hmm. seterusnya sebenarnya nak tanya lagi soalan tapi kita dah nak masuk ke kesimpulan. Hmm. Agaknya apa sebelum nilah selepas ni kita nak tanya tentang doa tetapi sebelum tu ustaz kesimpulan agaknya bagaimana cara untuk kita menghindari diri kita? Cara untuk kita halang daripada hasutan-hasutan syaitan ustaz. Dia macam kita sebut tadi ni bahawa musuh syaitan ni adalah musuh kita. Bila kita musuh kita kena kenal dia. Dan bila kita nak bila kita nak berhadapan dengan dengan musuh yang begini hebat dahsyat dia dengan strategi dia dengan apa kita kita tak boleh nak masuk dengan langkah kosong melainkan kita juga perlu kepada strategi dan strategi kita nama dia ilmu kita sangat-sangat memerlukan kepada ilmu untuk kita berlawan dengan syaitan saleh syahmat maksudnya Contoh, syaitan tadi dia main dalam bentuk was-was. Dia ada ada jenis syaitan ini ya. yang dia main duk bisik-bisik-bisik kita dan menyebabkan kita was-was itu. Macam mana kita nak menghilangkan was-was itu, kita perlukan kepada ilmu. Hmm. kan ha. Contoh tadi dia main bisik kita untuk kita syirik pada Allah. Macam mana kita tak mau melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita syirik pada Allah, maka kita perlukan kepada ilmu. Hmm. Kunci nombor satu ialah ilmu. ilmu. Yang kedua kita perlukan bala tentera. Hmm bala balatentera. Depa ada bala tentera, kita pun kena ada bala tentera. Uh -huh. Siapakah bala tentera kita? Bala tentera kita ialah daripada kalangan orang-orang alim dan sahabat-sahabat yang baik. Uh -huh. Ini kita kena kena ada benda tersebut. Kita tak boleh nak stand alone seorang-seorang kita akan gagal. Maka kita perlukan sahabat-sahabat yang baik duduk di sekeliling kita yang sentiasa motivasi kita, menasihati kita, bagi pengajaran kepada kepada kita dan sebagainya. Allah Subhanahu. Uh yang berikutnya ialah salih al kita kena banyakkan uh, beramal dengan amalan-amalan solih. Uh -huh. Ha, buat amal dia tak suka kita buat amal soleh kita kena fight dalam nak buat amal kebaikan ni kita kena lawan dia kita kena mujahadah fight hmm. dia sungguh-sungguh lawan dia Uh, lawan apa? Sebab kita bukan hanya bertentangan ataupun berlawanan dengan syaitan yang mengambil kesempatan. Kita berhadapan dengan yang duduk dalam kita sendiri yang namanya nafsu. Mm -hmm. Nafsu dulu dah kalah dah. Nafsu dia tak mau dia nak semaya sunat. eh ya Allah tak katnya malahnya. Oh, nanti dok dulu lah relax lah dulu. Tak apalah nanti tangguh-tangguh. Sagi endi-endi boleh buat. Syaitan pula mesti kata tak apa. Hang relax kat sini. Sagi dalam pukul sebelah lagi bawah. Hang main yang doha. Ha, main tu hari ni relax pukul 11 game. End upnya pukul 11 ni ada kerja nak kita hmm. nak kena buat. Kalau kita tinggal macam tu saja contoh kan. Hmm. Ha, naik kita tiga azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Eh kalau kita singgah masuk je boleh dapat semayang awal waktu, boleh semayang dapat uh, apa ni uh, masjid dapat macam-macam fadilat kita dapat tapi dia main bisik kita kata Allah kat depan tu ada masjid satu lagi hmm. relaxlah dulu ini baru azan sampai kat depan lagi baru iqamat sempat lagi ah itulah dia bisik-bisik bisik dan endingnya sampai sampai kat ujung orang dah habis sembahyang dia kata kat kita tak faham niat nak pergi sembahyang pun hang dapat pahala dah oh. itulah itu strategi dia dan dia akan sentiasa menyusul apa yang kita kena buat kita kena fight kita kena lawan, kita kena bersungguh, mujahadah, paksa diri, ya Allah, bangkitlah Allah wakbar, walaupun hanya dua rakaat. Bukalah Quran walaupun baca hanya satu walaupun satu ayat, endapnya dia akan give up dan dia akan kalah dan dia akan fikir strategi lainlah untuk Salih Alaihi dia menyesatkan kita. Wallahualam a'lam. Ha, itu dia kan antara tips-tips bagaimana kita nak melawan syaitan itu sendiri kan. Jadi ustaz mungkin ada doa supaya dapat melindungi diri kita daripada hasutan syaitan ni ustaz yang ustaz ah, ha, Betul. Surah Al-Mukminun. Ayat ke-97-98 itu doa dia. Tuan-tuan amalkan setiap kali lepas mayang Lepas mayang salih ala Muhammad. Allah S.W.T ala Muhammad. Lepas solat je, turis angkat tangan. Nanti doa-doa yang dalam tercatat dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun ayat 97-98. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika rabbi an dan katakanlah ya tuhanku aku berlindung kepada engkau daripada bisikan-bisikan syaitan dan aku berlindung pula kepada engkau ya tuhanku agar mereka tidak mendekati aku. Ha doa. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika wa rabbi Ya Allah. Aku berlindung kepada engkau daripada bisikan-bisikan syaitan dan aku berlindung pula kepada engkau ya Tuhanku agar mereka tidak mendekati aku. Itulah hmm. ha, tu nah amal uh, doa ni insyaallah mudah-mudahan selawat al dan Allah berikan kepada kita kekuatan dan menjauhkan kita daripada bisikan-bisikan syaitan ini insya-Allah. Insya-Allah insya Allah. ya Allah subuh. Ha, apa hebat ha, perkongsian daripada ustaz hari ini kan. moga, -moga kita sentiasa uh, kuatkan diri kita ni ustaz. Sebab hari-hari hmm. ni -hari bila kita bangun tidur kan kita rasa macam nak berjihad. Jihad apa? Sebab kita nak berjihad nak memperjuang apa kata nak lawan nafsu kita tu setiap hari ustaz hmm, kan, hmm. Jadi ustaz terima kasih banyak untuk perkongsian pada hari Selamat ini. Sama. Uh, ustaz Jaafri Abdullah Mahmudi. Uh, jadi ustaz uh, semoga kita dapat lagi perkongsian-perkongsian yang menarik lagi yang berkenaan dengan khutbah wadah ni, pesanan terakhir syaitan musuh nyata jadi mm. esok nanti kita akan ada lagi perkongsian yang lain lagi, khutbah wadah dengan topik yang, yang lebih spesifik yang lain jadi Insya Ustaz, Allah. semoga Ustaz diberikan kesihatan yang baik amin, amin, amin. -Amin. Tadi Ustaz cakap tadi, kita kena ada strategi kita kena ada ilmu, kita mm. kena ada bala tentera jadi bala tentera kita yang ada hari ini adalah Ustaz Jafri <laughs> sebab pedawah kita kita perlukan pedawah-pedawah sebegini untuk membantu kita hindari hasutan syaitan jadi Ustaz, semoga dipermudahkan balik. Ah, lagi ada Ustaz, ada lagi. Kan? Ah, itu, itu sesi yang lainlah Ustaz. Kita tunggu sekejap. <tuk> Jangan pergi mana-mana lagi. Jadi wow. Hanan, jadi kita akan berhenti hash seketika. Insya-Allah kita akan kembali dalam Assalamualaikum selepas ini.